Seorang lelaki warga Indonesia dipercayai terlibat dalam 16 kes pecah rumah di sekitar daerah Kota Tinggi sejak tahun lalu akhirnya diberkas. Ketua Polis Daerah Superintendent Ashmon Bajah berkata tangkapan dibuat oleh pasukan khas Ops Pintu. Suspek berusia 38 tahun ditahan awal pagi semalam di rumah kongsi Indonesia di Sungai Rengit. Antara yang dirampas dalam ops tersebut, 10 telefon bimbit, 4 komputer riba, jam tangan, sebuah kereta dan pelbagai alat pecah rumah. Kes disiasat mengikut Seksyen 457 Kanun Keseksaan kerana pecah rumah dan membawa hukuman penjara sehingga 14 tahun jika sabi kesalahan.